Pusat Pengurusan Zakat PPZ telah menggunakan pelbagai platform hebahan bagi menambahkan kesedaran berzakat kepada umat Islam. PPZ menjalankan operasi pengutipan zakat di sekitar wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan. Kaunter Zakat Berkirap Pusat Pengurusan Zakat Mawib di sekitar wilayah Persekutuan dan Putrajaya membolehkan orang ramai mendapatkan perkhidmatan taksiran zakat, pembayaran zakat secara tunai dan melalui pemotongan gaji iaitu skim tahir secara mobile. Jangan lupa dapatkan komik Geng Amil di semua cawangan kaunter zakat PPZ dan kaunter Van Bergerak bagi mendapatkan ilmu tentang zakat secara santai dan menghiburkan. Bayaran zakat boleh dibuat melalui bank-bank yang dilantik dan aplikasi iZakat melalui telefon pintar secara percuma. PPZ turut membuka kaunter info dan aktiviti turun padang. Tunaikan tanggungjawab berzakat anda di saluran-saluran terpilih. Jom zakat demi kesejahteraan ummah.